Mana dia pun ni? Aku tak nampak pun budak-budak lain. Aku seorang je sini. Take the seat and start the rehearsal. Akulah kena seat. Serius lah. Yang pelik kereta kita, yang kereta kita ni je yang excited. So Yi, are you ready? Weh, ah sudah. Kata bell ring. Bob, pusing. Pusing apa tadi tu? Pusing pusing tasik tu kan? Cepat, cepat, cepat. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Oh, ini tak nampak apa dah. Macam mana aku nak keluar? Aish, tak boleh. Aduh. Cepat, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi, sikit lagi. Bukan. Takkan tu masuk tanda? Oh, ni kawan dia, ni kawan dia. Eh? Mata. Aish. Buka lampu, buka lampu. Ah, ni dia. Ya Allah. Eh, jangan tengok bawah sangat. Amboi. Oh, bukan. So, which means kita kena pakai jalan lain lah. Jalan mana kita boleh pakai lagi? Ah, hai. Ni apa tu? Anak siapa ni? Ni lagi mana weh? Lepas pada event tu dia lagi mana? Dia nyorok ni kata. Oh ni kat bridge tu dia nyorok belakang pokok. Lah. Dah dia macam mana ah? Aku dah jadi so selesai lah ha. Mana Rosie tak sen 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 Alah tolonglah, kenapa aku pula kena pegang? Escape for the female ghost. Ah sudah. Go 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 go. Ni sudah asyik ku ku ku. Aku tak mana tu, jalan jelah. Ni biar lah. Kau kan kau suruh saya cuci bola kan je. Semua tu hal lah. Wo apa hal dia? Ya bos. Cepat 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 kiri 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 kiri. Alamak blok pula. Cepat cepat cepat. Tolong tolonglah tolonglah. Tak biar ke? Ha. Eh tak biar ke? Jaja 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 jaja. Mana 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 dom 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 dom. Kita pi dom, kita pi dom dulu. Kak, you all right? Aku. Dah, susah sama nama dia. Wih, dia kejap tu. Aku agak tak ada apa belakang. Sambut tak sambut. Oh, dia dia. Hmm? Kamu sebut. Wei, nak lari, jangan lari, jangan lari. Ha? Wah, benar hua leh. Oh. Hmm? Ini apa? Jian yi fu huo. Both fortune and misfortune follow the blade. Oh, pedang ni ke? Yao shi chenggong le. Ni men yao qing wo chi da chan, hao hao ganxie wo. Berani dia apa? Dia pun nak try exercise hantu tu. Menggunakan pedang tu. Lagu ni. Oh, dia nak dia nak buat kerja seorang. Tunggu jumpa semua, saya ikut pergi bantu. I'll go help him out after I find everybody. Okay. So kita biar laki tu pergi settlekan hantu tu. Bapaklah. Macam mana dia nak settle? Kawan bukan berani mana pun. Lagi satu, pedang tu tak complete lagi ya. Ada bahagian yang tak complete lagi tu. Bahagian bilah dia tak ada. Bahagian pemegang je ada. Eh, siapa kat depan apa tu? Bukan ada orang kat depan ni pun tu. Bukan eh? Pokok kot. Perempuan ni gila orang perempuan ni. Escape. Escape? How?
Hai, skip. Alamak, bayang dia tu dah hilang dah. Oh, aku pakai satu. Aku tak boleh kena rambut tu. Kalau kena rambut tu, aku punya... Alamak. Betul macam mana ni? Eh, dia gelap sorang-sorang. Eh, karakter kamu gelap sorang. Kenapa? Karakter ni gila. Karakter ni dah... Perempuan ni dah tak tahu lah kenapa. Tapi dia gelap sorang-sorang tadi buat aku seriau lah. Dia dengan hantu tu lebih kurang je. Tak tahu lah hantu takut dengan dia ataupun dia takut dengan hantu. Cuma Wenya dia keluar dengan pedang tu. Eh, dia tu pingsan kat situ lah. Ilaha illallah. Nak pingsan kawan kat sini? Wenya, kan ba, bulan ni zhenzha ji ci, zuihou dou haishi hui si. Ush. Dou shi meiyou yong. Dia tak tolong kawan dia ke? Meiyou banfa tao guo zuzhou. Ada dua bayang. Aduh. Yes. Alah, Wenya dah kena. Window. Eh. Huh. Aduh. Oh, avoid the ghost line of sight and hide in the locker washroom. Oh, eh tapi macam mana nak pass? Ya Allah, paling kurang bagilah aku lepas kat depan tu. Aduh, laju bet dia lari. Sikit hati je aku. Oh, boleh menyokok. Habis tadi kenapa? Habis tadi kenapa gantui? Senyap lah. Ah, sudah. Wih, pedang tu. Orang bagi pedang kat perempuan yang dah ada masalah mental ni macam mana ni? Macam mana nak pakai pedang ni? Ah, mampu. Dia pun dah buat raptan untuk budak baru. Last kali dia pun yang kena. Right? Sedih. Alright, aku end dulu. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.